Ini adalah rakaman kamera lita tertutup CCTV mengenai insiden tersebut yang pada awalnya disangka penunggang motosikal itu dirempuh selepas meragut beg pemandu kereta terlibat. Mangsa dikenali sebagai S. Muniandi berusia 42 tahun dari Batu Feringgit. Hasil daripada siasatan jalan kulit polis dapati bahawa kemalangan ini sebenarnya telah dirancang. Ada plan lah. So si mati ini telah dilanggar beberapa kali, dua kali oleh kereta Proton Bosona ni akibat dari kemalangan tersebut, si mati meninggal dunia. Dan selepas apa ni si mati dilanggar, so kita tengok daripada CCTV kita dapati bahawa pemandu kereta dan seorang lagi penumpang kereta telah turun dan ada aksi seperti apa tindakan menumbuk kepada penunggang motosikal ni. Dan selepas apa ni mereka keluar daripada kereta, so pemandu kereta ni telah menunggang sebuah motosikal lain dan berlalu pergi daripada tempat kejadian. Polis menahan seorang wanita berusia 29 tahun yang memberi keterangan bercanggah. Dia dipercayai rakan suspek dan cuba mengaburi mata pihak berkuasa. Wanita berkenaan mempunyai satu rekod kesalahan lampau berkaitan kes pecah rumah. Polis turut menahan seorang lelaki berusia 60 tahun yang juga pemilik kereta dan bapa seorang daripada suspek. Dua suspek lagi yang sudah dikenal pasti sedang diburu. Hasil pemeriksaan awal mendapati kejadian itu berpunca daripada dendam. Mangsa tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Sebelum keluar rumah kira-kira jam 1 pagi semalam, dia meminta wang RM20 daripada ibunya kerana mahu membeli makanan.